KPM. 李白，床前明月光，疑是地上霜。举头望明月，低头思故乡。夜思，李白。 床前明月光，疑是地上霜。举头望明月，低头思故乡。 anda sedang menonton teras di Didik TV KPM. Ternyata kami bukan di negara China kerana dengan pandemik yang masih melanda, kita perlu duduk di rumah agar menjaga keselamatan diri. Walaupun anda sudah melengkapkan dua dos vaksin, jangan lupa patuhi SOP dan peraturan yang telah ditetapkan. Hai semua, saya Nisa bersama-sama dengan anda di Teras Didik TV KPM. Seperti yang Nisa sebutkan tadi, SOP perlu dipatuhi dengan memakai pelitup muka apabila anda keluar rumah jaga penjarakan fizikal satu meter atau lebih kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun dan sekiranya tiada air tiada sabun boleh gunakan gel pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda. Baiklah seperti yang anda telah lihat kita ada guru yang tidak asing lagi di Didik TV. Kita ada GTR Great Teacher Ridwan. Apa khabar Cikgu Ridwan? selamat pagi. Khabar baik Nisa. Selamat pagi hari ini sebenarnya. Cari mana Cikgu Ridwan? Oh, di sini rupanya. Ingatkan uh, siapa tadi? Ha, mungkin ada kena-mengena dengan apa yang kita nak pelajari pada hari ini. Tetapi, Betul. walaupun Cikgu Ridwan tidak asing di didik, didik TV, dah sering ke Teras dan juga program-program lain <laughs> di sini, kita nak minta Cikgu Ridwan untuk perkenalkan diri kepada murid-murid yang sedang menonton di rumah. Silakan. Baik. Assalamualaikum. Hai. Okey, bersama lagi dengan saya, Cikgu Ridwan atau lebih dikenali dengan... The Great teacher Riduan atau singkatan dia GTR ya GTR. Nisa ya baiklah uh, jadi kalau di didik TV hmm. mungkin saya dikenali sebagai guru sejarah lah yeah. di sini Ah memang sejarah tu kita punya uh, laluan Betul? untuk ke sini. Sebelum ni pun sampailah ke ini kita masih yeah. lagi dengan subjek sejarah. Baiklah sebelum kita pergi kepada apa-apa aktiviti dan sesi pembelajaran kita pada hari ini pastinya kami di sini dengan menjaga uh, jarak fizikal kita. Uh, kita nak minta cikgu untuk kita sanitasi tangan terlebih dahulu. Silakan cikgu. Boleh. Ah uh, baik-baik dengan eh, ha, <laughs> lengan baju maklumlah ha oh. ini bukan baju yang kita pakai sehari-hari khusus untuk episod hari ini saya pun memakai baju yang diinspirasikan dari hmm. apa yang kita nak pelajari pada hari ini Betul. sebelum kita pergi kepada tajuk kita apa yang kita nak belajar hari ini saya nak minta rakan-rakan untuk masuk ke kelas kita pada pagi ini jadi kita minta kawan-kawan kita semua hai assalamualaikum murid-murid selamat pagi ini dia murid-murid dari Sekolah Menengah Agama Datuk Kelana Petra Makmur Seremban Negeri Sembilan. Jom kita berkenalan dahulu dengan mereka. Kita mulakan dengan murid yang bernama Anur. An Silakan Anur. An Hai dan Assalamualaikum. Nama saya Ani Boleh panggil saya Nur. Baik. Terima kasih Nur. Kemudian kita ada murid yang bernama Iris. Silakan Iris. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Iris Arissa binti Muhammad Syarizan. Boleh panggil saya Iris. Terima kasih. Seterusnya, kita ada Nazira. Silakan Nazira, perkenalkan diri anda. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nur Nazira binti Muhammad Rasti. Boleh panggil saya Nazira. Baiklah, terima kasih Nazira. Kita ada Nabila. Silakan Nabila. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nabila Syuhada. Boleh panggil saya Nabila. Ya, apa ha, pendek je namanya, terkejut saya. Baiklah kita ada Nabila. Lah. Terima kasih Nabila. Seterusnya kita ada Puteri. Silakan Puteri. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Puteri Nurul Iman. Boleh panggil. Baik, terima kasih Puteri. Kemudian kita ada Farsha. Silakan Farsha. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Farsha Nama Najwa. Boleh panggil Farsha. Baik, terima kasih. Itu dia keenak menang murid dari Sekolah Menengah Agama Datuk Rana Petra. Makmur. Baiklah Cikgu Ridwan, ya. apa sebenarnya yang kita nak pelajari pada hari ini? Tetapi sebelum itu, saya nak pergi tengok apa karya yang telah dihasilkan sebentar <laughs> tadi. Sebentar ya, saya akan tunjukkan kepada semua. Okey, wah macam mana ni? nak buka ni. Okey, saya rasa ha, ini adalah hasil kerja yang, yang paling mahal mungkin akan uh, letaknya di muzium. Aha. Baiklah, penonton semua ini dia hasil kerja ha, dari awal siaran kita tadi. Apa kaitannya hasil kerja ini dengan apa yang kita nak pelajari pada hari ini? Hmm, kalau kita tengok ya hari ini kita membicarakan tentang pendidikan dalam tamadun Cina. Uh -huh. Jadi salah satu daripada daripada uh, silibus ya ataupun sukatan pesuakan yeah. pelajaran ketika itu, uh, para para pelajar ketika itu harus menguasai daripada segi kandungan uh, sejarah, mengira dan seni dan puisi itu adalah antara yang harus dikuasai untuk lulus peperiksaan ketika zaman uh, dinasti Qin dan Han tersebut. Ya, dinasti hmm. Qin dan Han sebab itulah ya. kita berpakaian, uh, diinspirasikan mungkin dari rakyat pada zaman dan dinasti tersebut. Cikgu boleh jelaskan tak? Ini sebenarnya tulisan ke, lukisan ke? atau macam mana ni sebenarnya. Kalau kita ha. tengok ya Nisa, yeah. uh, uh, ketika itu lukisan digunakan untuk mengekspresikan mm -hmm. apa yang dia rasa. So kalau kita tengok uh, yeah. daripada lukisan yang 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 ada di tangan Nisa ni, ini adalah hasil uh, lakaran Aha. hutan buluh ah uh, yang mungkin menggambarkan betapa berkecamuknya yeah. uh, uh, pelukis tersebut ketika menghasilkannya. ialah waktu Dinasti Qin dan yeah. Han. Keadaan tidak stabil, peperangan untuk menyatukan dinasti-dinasti mm -hmm. menjadi satu kerajaan satu negara yeah. yang digelar China. Eh? Baik, sangat-sangat menarik. Sebelum kita pergi kepada dinasti Qin, dinasti Han yang di rumah diharapkan semua sudah bersedia murid-murid di atas talian. Adakah anda sudah bersedia jika ya boleh tak bagi Kak Nisa double thumbs up. Ya, nampaknya semua sudah bersedia. Kita akan berhenti berehat seketika yang di rumah jangan ke mana-mana. Jumpa anda selepas ini di Teras Didik TV KPM. Sistem pendidikan dalam tamadu Cina mempunyai tiga peringkat iaitu peringkat rendah, menengah dan tinggi. Pada peringkat rendah, ia menukukan kepada tulisan serta buku suci tanpa faham maknanya. Pendidikan menengah pula menumpukan kepada aspek menulis karangan dan sajak. Dan terakhir adalah pendidikan tinggi yang menterjemahkan dan menginterpretasikan buku suci serta pelajaran berkaitan etika upacara, adat istiadat dan tanggungjawab kepada raja dan negara. Calon-calon peperiksaan dan petugas-petugas peperiksaan pada zaman dinasti Qin dan dinasti Han akan dikurung terlebih dahulu sebelum menjawab pemeriksaan. Selain itu, jika di antara mereka didapati mati ketika di kuarantin, mereka akan dibungkus dengan kain putih dan dicampak keluar tembok dari kawasan kuarantin tersebut. Selain itu juga, jika didapati di antara mereka meniru ketika menjawab pemeriksaan, mereka akan dihukum bunuh mandatori mengikut peraturan yang ditetapkan oleh Maharaja ketika itu pendidikan merupakan asas penting membolehkan tamatan Cina mencapai kecemerlangan dalam pelbagai bidang. Melalui sistem pendidikan yang teratur dan penilaian yang kompleks membolehkan Cina melahirkan kalangan pelajar dan sarjana yang bertanggungjawab dan pentadbir di dalam kerajaan. Sistem ini bertahan dan berterusan di Cina sebelum dimasukkan pada abad ke-20. terima kasih kerana masih menonton teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa, Cikgu Ridwan dan juga rakan-rakan kita dari Sekolah Menengah Agama Datuk Kelana Petra Makmur Segemban Negeri 9 hari ini mata pelajaran sejarah berkisarkan tajuk peningkatan tamadun Cina dari aspek pendidikan. Jadi kita pun tak nak buang masa. Jom Cikgu Ridwan kita mulakan. Silakan Cikgu. Boleh? Hmm, Okey. Uh, baik Nisa, yeah. kita pergi ke Tamadun Cina eh, hmm. hari ini. Uh, Tamadun Cina ini sebenarnya luas dia ada daripada awal lagi dan ya. di China dia ada ada satu fasa diklasifikasikan sebagai tamadun awal mm -hmm. tapi dia tak sebut China waktu tu mm -hmm. dia sebut tamadun Huang He Huang He Huang He karena... Huang He yeah? bukan nama sungai ke ya nama ha. sungai jadi kalau kita tengok memang tamadun tamadun awal ini tadi memang wujud di sekitar lembah-lembah sungai ha yeah. jadi antara empat tamadun awal kita kira itu, kita ada tamadun Indus kita ada tamadun hmm. Huanghe, kita ada Mesir purba dan Mesopotamia Okay, tetapi tamadun yang kita nak bercerita hari ini adalah yang selepas daripada tamadun awal itu. Oh. Itu sebab kita pergi kepada peningkatannya. Mm -hmm. Peningkatannya dan untuk tamadun Cina ni yang paling istimewa dan meninggalkan kesan kepada dunia mm -hmm. hingga hari ini adalah sistem pendidikan dan peperiksaannya. Mm -hmm. Yang sangat unik eh. Kalau kita tengok eh, kalau kita perhatikan uh, tamadun Cina eh Okey. Kalau kita tengok tamadun Cina ni sebenarnya kita tak pengenalan dia adalah tamadun Cina menunjukkan peningkatan yang mengagumkan dalam bidang berbagai-bagai. Ah banyak peningkatan-peningkatan yang berlaku di sana eh. Ah bukannya hanya sekadar satu aspek tapi yeah. banyak aspek daripada segi pemerintahan dan pentadbiran, sistem ekonomi, teknologi, intelektual, pendidikan dan yang paling terkesan sehingga hari ini adalah pendidikan eh. Yeah. Jadi kalau kita tengok ah ini yang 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 misal kata tadi Huanghu hmm. tu bukan nama sungai ha, ke je, betul. Kalau kita sungai. tengok daripada peta ni kita tengok eh itu adalah kawasan-kawasan yang direntangi oleh ee uh, uh, tamadun ketika itu eh mm. ke dinasti-dinasti itu nampak awal, -awal kata muncul sekitar lembah sungai Huanghe yeah. kawasan subur dan kedudukannya strategik menjadikan lembah sungai Huanghe sesuai dijadikan pusat kerajaan itu yang muncul tamadun awal tamadun yeah. Huanghe tu ha, tapi waktu itu belum ada Cina mm -hmm. jadi dia tak sebutlah tamadun Cina dia sebut tamadun Huanghe Huang ah ha, okey jadi kita akan pergi kepada apa yang kita nak bincangkan iaitu uh, tamadunnya yang wujud yang membawa kepada peningkatan perbincangan kita ini iaitu mm -hmm. pendidikan bermula dengan dinasti Chin. Ya. Ha, DQ kita sebut Chin. Chin. Ha, uh. uh. jangan, jangan ada yang menyebut dinasti Chong ke apa ke, ha uh, dia kena Chin ya. Eh? Chin. Jadi muncul sebagai kerajaan paling utama di China. Ha uh, kalau dikatakan bahawa uh, Maharaja Shi uh, Huangdi ini yang yang memerintah dinasti Chin ketika itu, dialah yang telah menyatukan wilayah-wilayah yang berasingan hmm. di tanah Cina itu dan menjadikannya negara China. Hmm. Ha, menjadi satu kerajaan yang besar dan ditadbir oleh dialah berpusat di Xianyang wujud ah ha, tempoh tu 221 Masihi. Wow. Ah, ha, hingga 206 Masihi. Jadi hmm. uh, tempoh tu lama. Betul. Hmm. Tempohnya itu lama eh ah uh, lama dan jauh daripada sekarang kita sekarang dah ada dekat 2000 Aha, dia dekat 200 200 200 dengan 2000 ada uh, hmm. 1800 tahun yeah. dia punya selera masa jauh hmm. eh yeah. okey jadi ah uh, dan di, disambung disambut ya yeah. disambut daripada dinasti Qin tadi adalah dinasti han ah uh, iaitu uh, disambut daripada 206 sehingga 220 Uh, Masih dan sebenarnya Han ni tadi dia bukannya bersambung terus dengan Chin, tidak oh, bukan kalau ya? kita tengok dia punya uh, sale masa tu dia punya hmm. uh, tahun adalah 206 SM sebelum SM sebelum masihi. masihi dan dia wujud sehingga 220 masihi kalau Chin tadi 226 masihi ha. baru nak mula dia dah ada daripada sebelum tu lagi jadi dia asaskan oleh Liu Bang jadi dia juga membawa kemajuan-kemajuan uh, uh, dalam aspek-aspek yang kita bincangkan mm -hmm. di awal tadi dan untuk hari ini kita akan pergi sebenarnya di manakah uh, pendidikannya baik baik eh baik eh ha, ni murid-murid atas sahaja pernah dengar tak tentang dua dinasti ini tadi mm -hmm. tahu tak dua dinasti ini ha. tahu, dinasti. tahu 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 ha, tahu, tahu. Ha. Nasib baik tahu. Oh, tahu tahu. Ha apa apa yang apa yang kamu tahu? Apa yang kamu tahu tentang dua dinasti ni? siapa nak kongsikan? Ha, siapa nak kongsi? Han Chin. Saya, saya saya. Ya, ya. Saya, okey, ya, okey. ya. Okey, okey, saya. Okey. Iris, Iris. Teruskan Iris. Ha, Iris, silakan. silakan. Dinasti Han ini terbahagi kepada dua tahap, iaitu Han awal antara tahun 206 sebelum Masihi uh -huh. hingga tahun 8 Masihi dan Han akhir antara tahun 25 Masihi hingga tahun 200 masih. Hmm. Ketika zaman Han awal, pusat pemerintahan terletak di Chang'an, manakala pada zaman Han akhir, pusat pemerintahan terletak di Luoyang. Luoyang. Hmm. Ha. Macam mana cikgu dengan perkongsian daripada Iris? Ha. Terbaik. Terbaik. Tadi kita tengok uh, Anor macam berebut nak cakap dengan dia. Anor, ya. ada maklumat yang lain? Cuba. Silakan Nor. Jadi, saya terangkan tentang maklumat dinasti di Qin. Mhm. Uh -huh. Uh, dinasti Qin mempunyai wilayah yang luas meliputi bahagian utara sehingga ke Gurun Gobi dan selatan China bersempadan dengan Vietnam. Pada zaman ini pula, wujudnya kestabilan dalam bidang politik yang telah membolehkan peningkatan berlaku dalam bidang ekonomi dan sosial. Hmm, terima kasih, Nur. Hmm. Satu lagi maklumat tambahan yang kita dapat Betul. dari mereka. Kalau kita tengok eh hmm. sempadan yang disebutkan oleh Anor tadi tu sebenarnya dah menghampiri China yang ada hari ini eh ya. sampai ke sempadan Gurun Gobi sehingga bertembung dengan sempadan Vietnam hari ya. ini. Jadi macam saya kata tadilah dinasti Qin mentadbir satu kawasan yang cukup besar dan menyatukan wilayah wilayah yang kecil tadi ya. di bawah pemerintahannya dan struktur pemerintahannya juga adalah yang terbaik. Baik ya. kita tengok perkembangan pendidikan ya okey mm -hmm. perkembangan pendidikan dalam tamadun Cina kalau kita tengok uh, sistem pendidikan telah wujud ketika mm -hmm. itu yang mana apabila uh, kerajaannya besar Betul. jadi mm -hmm. mereka memerlukan pembesar mm -hmm. untuk mentadbir takkan maharaja Xi Huangdi itu dia dia boleh clone mungkin ada 30 wilayah ada 30 Ah siwang di akan duduk di 30 wilayah tu tak dia perlukan yeah. pembesar. Jadi untuk mentadbir satu kawasan kalau mm -hmm. kita tengok eh ya, uh, tanah Cina ni tadi dia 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 besar yeah. dan kelompok masyarakatnya berbeza, mm -hmm. orangnya ramai, bentuk muka buminya juga berbeza-beza. Jadi uh, satu pengetahuan, satu kemahiran tidak boleh digunakan untuk mentadbir keseluruhan tu. Uh, mm -hmm. dan yang paling penting mereka perlukan pegawai-pegawai kerajaan yang ah uh, arif Betul. Yang, yang bijak, uh -huh. yang hebat dan yang paling penting berdisiplin. Sebab kawasan ini besar, tak macam sekarang. Apa-apa masalah nak report, grup WhatsApp je. Yeah. <laughs> Zaman tu mungkin nak kena pakai helang ke, merpati ke Wah, apa kan. Mungkin ha. mereka memerlukan orang yang sungguh-sungguh berkaliber. Betul. Untuk memerintah sesuatu kawasan, memandangkan sesuatu kawasan itu berlainan keperluannya. Betul. Ha, berlainan rakyatnya. Jadi apabila dia berlainan keperluan itu, uh -huh. sistem satu sistem perlu diwujudkan untuk melantik Siapakah yang akan jadi pentadbir ni tadi? Macam mana? Mereka lantik pembesar-pembesar untuk wilayah-wilayah ni. Ha, kedua? jadi macam mana? Kalau nak datang, oh ini uh, Saya nak jadilah macam uh, tu. saya nak jadilah. Okey, panggil ramai-ramai siapa <laughs> nak jadi pentadbir wilayah ni angkat tangan. Siapa sokong? Ah, ha, mungkin 3 tahun tak habis lagi pilihan yeah. raya ni. Ha, jadi dia terpaksa buat periksaan terbuka. Mm -hmm. Jadi dia terpaksa buat periksaan terbuka untuk melantik individu-individu ah. yang rasa berkelayakan sebab waktu tu reward dia mm -hmm. dia punya ganjaran sebagai yeah. Uh, sebagai seorang pembesar hmm. memang bukan ala-alang dapat Wah. tanah dapat dan sekali dilantik hmm. berketurunanlah duduk di situ. Ah, ha. satu kelebihan untuk satu jangka masa sangat-sangat panjang yeah. dan kelebihan kepada ahli-ahli keluarga yang selepasnya. Ya, yeah, betul menarik. Hmm. sangat menarik. Jadi, uh, di situlah berbezanya kalau hmm. kita tengok uh, tengok matlamat sistem pendidikan itu sendiri matlamat sistem pendidikan itu ya kepentingan pendidikan perkembangan pesat dalam sistem pendidikan uh -huh. Ditakbir dengan cekap dan berkesan uh -huh. ha yang ini yang paling penting ditakbir dengan cekap ialah pegawai-pegawainya kalau macam kita tengok uh, proses uh -huh. uh, peperiksaan tu memang sangat uh, tegas ya yeah. sangat tegas nanti kita akan tengok bagaimana a uh, uh, calon-calon peperiksaan ini tadi uh -huh. uh, prosedur yang hmm. perlu dilalui dan apa yang mereka lalui. Baik kalau kita tengok mungkin ada yang diam je. Hmm. Ha, kan. Dia, dia, dia dia punya dia dia punya senyum di hujung bibir tu macam ada sesuatu yang nak diperkatakan oleh Iman ni. Apa Iman nak cakap ni? Dia punya senyum tu lain tu. Silakan, apa Silakan yang Iman? Iman. Hmm. Um, saya nak ceritakan tentang macam sistem pendidikan tahun ini. Ha, kan? Hmm. Hmm. Silakan. Ada lima sistem matlamat sistem pendidikan dalam budaya Cina yang pertama lulus peperiksaan perkhidmatan awam yang kedua memupukkan nilai moral dan etika yang ketiga mengkaji ajaran konfusianisme yang keempat memilih pegawai kerajaan dan yang kelima membezakan golongan elit dan golongan rakyat hmm. Wah, ada peperiksaan awam yang yeah. perlu diambil saya pasti bukan sesuatu yang mudah. Bukan. Sebab mereka nak pilih pemimpin Betul. Pemisar. Betul. Ha. Ha, kalau kita tengok Uh, kita sebut tentang sukatan tadi ada mm -hmm. disebut oleh Iman tadi tentang Confucius. Ya. Yeah. Uh, Confucius. Ya yeah. Confucius ni jadi uh, kalau kita tengok dalam sistem pendidikan Tiongkok ni mm -hmm. memang Confucius ni memainkan uh, satu peranan yang sangat besar. Yeah. Sehingga hari ini pun kalau kita tengok ajaran-ajaran uh, yang dibawa oleh Confucius ni masih lagi menjadi yeah. akar umbi dan uh, sebahagian besar mm -hmm. orang Cina masih lagi mengamalkan cara hidup yang yang seperti mana dianjurkan oleh hmm. Confucius berpandukan Aa, apa berpandukan yang diajarkan berpandukan kepada hmm. apa yang dianjurkan oleh Confucius itu hidup hmm. hormat menghormati yeah. uh, hormati orang yang lebih berilmu hmm. uh, jangan pernah uh, mengalah jangan mencederakan orang yeah. lain hmm. uh, jangan menyinggung orang lain hidup secara aman bersama-sama ini adalah teras-teras yang dibawa dalam ajaran Confucius itu sendiri ya hmm. uh, dan bila Iman sebut tentang itu tadi kalau kita tengok eh kita tengok Uh, pendidikan ketika itu. Hmm. Ha, pendidikan ketika itu. Uh, ini yang saya katakan tadi. Ya. Bahawa tidak banyak beza hmm. apa yang berlaku ketika itu dengan apa yang sekarang. Menjadikan tamadun Cina ini uh, sebagai asas kepada hampir pendidikan di seluruh dunia kalau kita tengok hmm. eh. Jadi di tamadun Cina. Okey, di tamadun Cina eh pendidikan dia terbagi kepada tiga peringkat eh, tiga peringkat iaitu kita dia, dia ada pendidikan rendah, ya. dia ada menengah dan akhirnya dia ada tinggi. Pendidikan tinggi. Eh, dia macam pendidikan kita tinggi. dekat sini je cikgu. Dah macam kita. Sekolah Malaysia. rendah, sekolah Betul? menengah, pengajian tinggi. Ha, ha, nampak. So sekolah rendah ada ada sukatan dia. Yeah. Sekolah menengah ada sukatan dia dan ambil ke pendidikan tinggi juga ada sukatan dia. Mm -hmm. Dan saya nak tanya dengan murid-murid atas talian. Cuba tengok eh. Ha, kalau kita tengok uh, ada tak perbezaan dia? Uh, perbezaan tu maksudnya lulusan uh, rendah, lulusan menengah dengan lulusan tinggi sama tak kedudukannya dalam struktur masyarakat mm. hari ini? contohnya kalau dia hanya bersekolah rendah saja. kalau dia minta kerja kerajaan dia boleh dapat tak ha uh -huh. ada yang nak kongsikan siapa mm. tahu jawapannya boleh dapat tak tunggu terdiam. masing-masing cikgu macam mana ni kita ah baru nak sebut iris uh -huh. okey iris agak-agak kalau sekolah rendah je boleh minta kerja kerajaan tak saya rasa tak cikgu Hmm, mm. tak jadi kalau nak kerja kerajaan sekurang-kurangnya kena ada apa iris mm Hmm. Kalau kita mungkin uh, diploma ataupun SPM je Ibu. Ah. Hmm, itu Kalau kita sekarang. Itu kalau kita. Ha, macam ha. mana dengan zaman dinasti pada ketika itu? Itulah. Jadi kita hmm. ni dah terkemudian ni sa. Mereka hmm. dah buat dulu. Hmm. Ha, jadi kalau ketika itu yang lulusan daripada rendah ini tadi akan ada uh, tahap yang dia boleh uh, capai. capai. Ha. Yang dia boleh anggotai, yang dia boleh jadi Bahasa mudah dia uh, pemimpin bawahan, lah, yeah. uh, pentadbir ha. bawahan. Kemudian uh -huh. dia ada menengah dan dia ada tinggi. Tinggi uh -huh. ni mungkin yang yang apa dia panggil sida-sida yeah, yang duduk dekat dalam yang lebih istana lebih sukar tu. lebih tinggi ha, mungkin pangkatnya. yang yang muka dia putih duduk dalam istana ha, kan bajunya cantik, ah, sikit lah. baju dia cantik sikit lah cikgu baju dia cantik sikit lah <laughs> dia tak pakai baju macam nilah ah ha, baju yang saya pakai ni ni baju calon peperiksaan dia yeah. mungkin orang-orang kebanyakan ya yeah. ha. tapi kalau baju macam ni ah ha, ni ni baju putri-putri dalam istana ni yeah. ha. nampak ada punya elak ha. bunga-bunga tu dia lain macam sikit ha. mungkin mungkin saya saya putri yang suka pergi ke pasar saya tengok hmm rakyat saya macam mana suka Wah. pergi ke pasar dan tengok eh hati-hati COVID 19 masih ada. Ya, baiklah kita akan sambung sesi pembelajaran kita selepas ini yang di rumah jangan ke mana-mana kita berhenti seketika ketika kembali ke Teras Dirik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. kasih kerana masih menonton kami di Teras Didik TV KPM. Wah, cikgu sebut pakaian puteri-puteri terus saya ah macam puteri-puteri dah dekat sini. Jadi hari ini mata pelajaran sejarah kita sedang membincangkan tentang peningkatan aa, aspek pendidikan dalam tamadun Cina bersama-sama dengan cikgu Ridwan dan pelajar-pelajar murid-murid dari sekolah menengah agama Datuk Kelana Petra Makmur Sungai 9. Jadi jom kita teruskan sesi kita. Silakan cikgu. Hmm, baik kita nak sambung sikit. Okey, yeah. tadi saya tengok ah ha, kita punya murid-murid dekat atas talian ni macam mm -hmm. terkomak-kamik mulut ni. Macam ada yang nak dikongsi, macam ada benda yang nak dicakap tadi tapi tak terluah. Yeah. Ya. Ha, ada tak yang nak dicakapkan tu? Ada tak? Saya mm -hmm. nampak tadi macam eh uh, nak cakap tapi nak cakap, tak tapi lepas. malu-malu jangan malu-malu uh, jangan segan-segan ada tak siapa, siapa Fasha ke siapa Fasha tadi yang nampak macam terkomat kamit mulutnya Fasha ada hmm. ada apa-apa nak cakap Fasha Ada lagi informasi yang nak hmm. dikongsikan Oh nak tanya hmm Tengah ha, kenapa dengan tambah dua Cina Fasha ha hmm. Uh, dia belajar sama macam kita atau macam dia. Ha, hmm. belajar sama macam kita atau macam mana? Ya. Yeah. Ha, kalau kita tengok eh, kalau kita tengok eh, tamadun Cina ni belajar macam kita ataupun macam mana? Yeah. Ketika sistem peperiksaan awam di bawah dinasti Qin. Nama dia peperiksaan awam. Jadi siapa-siapa hmm. yang nak ambil peperiksaan tu boleh datang daftar hmm. dan ikutlah peraturan dia. Uh, tidak perlu tetapi berbeza dengan dinasti han mm -hmm. han mula mewujudkan sistem persekolahan uh, itu sebab tadi kita ada sebut tentang sekolah uh, uh, pendidikan rendah pendidikan menengah dan pendidikan tinggi. tinggi kalau kita tengok dekat slide ni kita tengok eh dia ada pendidikan rendah iaitu tumpuan dia adalah kepada hafal dan tulis mm -hmm. uh, serta buku suci tanpa perlu faham Hafal hafalnya oh. Janji tahu kalau kita tengok dalam sukatan kita kalau kita banding dengan sukatan kita hari ya. ini, di bawah KSSM a uh -huh. uh, TP1 tahap ada. penguasaan 1 ya. tahu uh -huh. tahu eh tahu jadi uh, tu dia dia pendidikan rendah, hafal tulis buku suci tanpa perlu memahami tahu saja hmm mana kalau mereka tak tahu masuk pun tak mengapa Tak mereka hafal dan mereka hafal dulu ah ha, itu ha. yang kita buat puisi awal tadi tu ya. ha hafal dulu di peringkat awalnya kemudian hmm. bila dia pergi ke peringkat yang lebih tinggi barulah dia pergi kepada tumpuan kepada aspek-aspek yang lebih Ah, ha, kepada aspek-aspek yang menulis iaitu mula menulis karangan sajak, hmm. mula memahami. Kalau kita tengok dalam KSSM ini kita ada TP2. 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 Faham. Hmm. Faham eh. Okey, faham. Okey, mula dia memahami dan sebagainya. Hmm. Kemudian bila pergi kepada tinggi baru dia akan ada menterjemahkan dan menginterpretasikan. Ah, ha, baru dia faham. Oh, bagi ni. Jadi kalau menjawab soalan Fasha tadi, uh, macam mana pendidikan dia sama hmm. macam kita ke? Kalau kita tengok dekat sini di peringkat rendah samalah kita ya. ada sekolah rendah, kita Betul. ada sekolah menengah dan kita ada pendidikan tinggi. So hmm. sama. Cuma hari ini, hari hmm. ini sistem pendidikan kita berevolusi lagi. Kita ada KSSM, ya. kita ada pentaksiran bilik darjah Betul. dan kita menggunakan tahap penguasaan untuk menilai pelajar-pelajar kita murid-murid eh, kita di sekolah. dan tak lupa, ah ni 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 yang ada dekat atas meja Itulah kita ni. Betul. Saya dah tengok tadi. Ha saya, Sikit lagi nak tunjukkan skill. Sikit lagi. ya. Ha. Ha. Tapi tak beranilah sebab kita dalam studio. Ha. Yang ini saya bawakan daripada hmm. muzium GTR. Ha. Saya nak tanya muzium mana. Muzium ini? GTR. Inilah yeah. bentuk buku teks yang ada waktu. Ha. Ha. Jangan buka. Dia, dia berderai nanti. Oh, ya so, ke? Baik. Ha. Bahan muzium. Bahan muzium. Jadi ketika itu sebelum adanya kertas mereka menggunakan bulu dan diikat dan dijadikan scroll. Dan tulisan-tulisan diletakkanlah dekat situ. Jadi macam inilah keadaannya. Mungkin dia lebih kemas tapi yang ini sebab dia adalah bahan artifak sitabani yeah. nak pegang lebih-lebih nanti dia lerai. Yeah. Aa, jadi kita dapat ihsan daripada muzium GTR <laughs> mem memberikan kita untuk gunakan buku teks. Jadi waktu tu. Jadi disebabkan ini susah nak guna nanti pakai-pakai berderai dan sebagainya, yeah. ketika itulah Cina mula mengevolusikan Kertas. kertas mereka invent hmm. mereka cipta kertas hmm. untuk memudahkan jadi jadilah macam yang lukisan tadi tu ya Haa, lebih kertas. senang untuk lukislah sebab pendidikan pun makin berkembang betul dan diambil. begitu juga dengan yang ini ketika hmm. itu ketika kemudiannya para uh, uh, individu yang nak mengambil peperiksaan awam bukan hanya menguasai kitab-kitab suci hmm. tapi mereka harus menguasai kemahiran memanah, berkuda yeah. dan sebagainya itu sebab kita ada kat sini. Kalau hari ini kat sekolah kita kita ada apa? Kita, kita ada kokurikulum. Kokurikulum. Ha, kita kena Ih, kena bersilat, <laughs> kena pandai menari, kena Bukan kungfu eh? Bukan kungfu, tapi <laughs> kita ada semua. Wushu ada silat, ada semua. Yeah. Pun ada berlari boleh lompat pun boleh. Ha yeah. nampak. Ini yang kita katakan daripada awal tadi bahawa berpunca daripada tamadun Cina, <laughs> pendidikan itu dibawa sehingga ke hari yeah. ini meninggalkan kesan kepada dunia ya, eh. Betul. Okey, kalau kita perkembangan dia, hmm. kalau kita perkembangan dia eh. Okey, mengekalkan ajaran konfusianisme, hmm. membezakan golongan elit dan golongan rakyat. Okey, memupuk nilai moral dan etika, lulus peperiksaan perkhidmatan awam, barulah dipilih hmm. sebagai pegawai kerajaan hmm. eh okey ada pelbagai aspek lah untuk mereka dipilih jadi pegawai perlu ha hmm. kalau tak nanti semua orang boleh semua orang boleh ambil peperiksaan awam hmm. tu semua orang lulus nanti semua buat jadi pegawai Siapa ya. nak bayar gaji kan. Ha. Jadi perlu ada satu mekanisme untuk memilih mana yang baik dan mana yang uh, tidak diperlukan. Okey. Ya. Uh, kalau kita tengok a uh, Iris dah mula merenung dengan kadar hmm. yang agak berlainan. Ha uh, ya. Nazira, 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 Nazira. Ha uh, sangat tu. Eh kalau tengok dia punya dia punya kala macam kala bendera Malaysia kan? Ada merah, ya. ada kuning, ada putih, ada biru. Ya. Ada nak kongsikan? Uh, ada apa-apa? Soalan. Dia, dia dia punya renungan tu lain macam tu macam cikgu. Saya hmm. nak tanya, ha, ada ke? Ha, ada ke? Tapi... Ha, ada ke? Ada ada lagi yang nak bertanya soalan atau berkongsi apa-apa uh -huh. informasi? Mungkin Azira, mungkin mungkinabila kita ada tak dengar lagi suara rakan-rakan kita di yeah. sini. Ya. Macam ada yang tak bersuara. Ini uh -huh. kenapa ni? Mungkin tak breakfast pagi ni. Ya. Yeah. Hmm, baik. Kalau tak ada tak apa, kita teruskan kepada uh -huh. yang seterusnya, perkembangan pendidikan dalam komuniti Cina. Ciri-ciri peperiksaan ini ya, eh? ciri-ciri sistem peperiksaan yang diadakan ini memang uh, istimewa. Ya. Memang istimewa kan, eh, Isa? Ha, ya, ya saya. Ha, eh saya pula kongsi ya. pasal ciri-ciri sistem peperiksaan Cina boleh? Ciri-ciri peperiksaan ha. Cina ya. Teruskan. Silakan Iris. Ciri-ciri sistem peperiksaan Cina ada empat <laughs> iaitu peperiksaan yang sangat kompetitif. Hanya lelaki dibenarkan menduduki peperiksaan tanpa mengira latar belakang dan status sosial oh. mengekalkan tradisi dan budaya Cina terutamanya ajaran Konfusianisme larangan terhadap sebarang bentuk perubahan bagi mengekalkan keaslian tradisi Cina. Ya. Terima kasih, hmm. kasih Iris Cikgu. Berdasarkan perkongsian Iris, lelaki sahaja boleh ambil peperiksaan. Abi kawan wanita pada waktu itu tidak boleh mengambil peperiksaan. Ha, hmm. yang ini yang istimewanya Nisa. Ya. Yeah. Mereka berjaya mewujudkan satu sistem sosial hmm. yang mementingkan bahawa satu keluarga yang baik uh -huh. akan menghasilkan generasi yang hebat. Yeah. Dan generasi yang hebat ini akan jadi pemimpin-pemimpin kerajaan mereka. Uh -huh. So sistem yang baik itu adalah sistem kekeluargaan yang baik. Uh -huh. Kekeluargaan yang baik, siapa yang uruskan rumah tangga? Siapa yang uruskan rumah? Ni murid-murid dekat atas tadi nak tanya. Dekat rumah siapa yang uruskan rumah? Siapa yang uruskan rumah? Mak ke, abah ke, umi ke, abi? Lebih kepada mak mesti banyak umi abi ya. kan ibu kan ibu atau tinggal pula ibu. <laughs> jadi biasanya ibu. So Bu. jadi uh, tidak digalakkan kerana Bu. mereka memainkan peranan yang lebih besar dalam, dalam membangunkan uh -huh. uh, kerajaan dan negara mereka ketika itu eh. Uh, itu sebab lelaki digalakkan. Kalau kita tengok uh, dalam uh, dalam uh, dalam cerita-cerita yang Yalah. mereka terbeikan mm -hmm. ya bila sampai waktu nak berperang dia akan datang dekat satu keluarga mm -hmm. ataupun satu satu puak tu uh, kita panggil mana-mana lelaki yang berusia antara berapa hingga berapa yeah. untuk tampil mm ha -hmm. uh, menyertai pasukan tentera mempertahankan kerajaan mereka. Ini memang berlaku. Yeah. Ha, ini memang berlaku. Kalau mungkin murid-murid atas talian, murid-murid yang dekat rumah kalau nak tahu mungkin boleh cuba tengok filem-filem yang baru macam Mulan, mm -hmm. macam Disney Mulan. Yeah. Kita tengok bagaimana mereka datang untuk dapatkan kerahan tenaga dan bukan bukan terpaksa tau. Mm -hmm. Mereka memang rela bila dipanggil datang eh. Yeah. Okey, jadi ciri pendidikan dalam tamadun Cina tadi kita tengok peperiksaan yang sangat kompetitif. Betul, mm -hmm. macam yang Airi cakap tadi. Kemudian hanya lelaki dibenarkan menduduki peperiksaan tanpa kira latar belakang dan status sosial. Kemudian dia juga mengekalkan tradisi dan budaya Cina terutama ajaran konfusianisme dan larangan sebarang bentuk perubahan bagi mengekalkan keaslian yang kita tadi hafal dulu. Ya. Hafal dulu. Dah ya. hafal baru kau boleh hasilkan. Kemudian ya. baru boleh menginterpretasi supaya doktrinnya itu adalah sama. Ya. Ini adalah identitinya. Ha. Baik. Perkongsian ya untuk murid-murid di atas talian maupun yang dekat rumah, mm -hmm. peperiksaan ketika itu tak sama macam peperiksaan yang kamu semua jawab dekat sekolah tau. Oh, macam mana ah, tu cikgu. Ketika itu, peperiksaan ni daftar untuk ambil peperiksaan, mm -hmm. datang ke tempat peperiksaan dan mereka di kuarantin di kuarantin di kuarantin ha kan kita sekarang ni jadi kuarantin cikgu tidak zaman itu siapa yang nak ambil peperiksaan hmm. di kuarantin diasingkan hmm. bukan calon saja oh. pengawasnya pemeriksa kereta, semua pun di kuarantin wow. ha dan dia akan letak dalam satu tempo andai kata tiba-tiba berlaku penyakit ke apa ke hmm. dan mereka mati hmm dalam proses itu juga tidak diuruskan hmm mati okey bungkus dengan kain putih campak keluar tembok. Habis selesai semua peperiksaan, baru diuruskan. Oh, wow. Aa, sebab dia tak nak ada keluar masuk dan mana-mana calon oh. yang didapati meniru, mandatori. H Apa tu hmm. Hukuman bunuh? Hmm. Meniru? Hmm. Oh, meniru dia. Hmm. Hukuman bunuh. Mandatori. Ini bagi menghasilkan, macam saya kata tadi, sangat-sangat ketat peraturan peperiksaan Betul. pada zaman itu. Setimpal dengan hmm. apa yang nak diperolehi selepas ya, lulus. Berikan ganjarannya. Ya. Ha -ha. Okey. Ini tadi. Aa, tadi kita sebut tentang aa, peringkat rendah, hmm. peringkat menengah, peringkat tinggi dan sebagainya. Sebenarnya ketika itu, hmm. aa, di sini beza dengan kita punya sistem hari ini. Yeah. Kalau kita hari ini, kita ada sekolah rendah, sekolah menengah dan ini pendidikan tinggi. tinggi ya? Tetapi ketika itu, dia bukan sistem aa, sekolah itu. Hmm. Tetapi tahap peperiksaannya. Tahap peperiksaan. Tahap peperiksaannya. Jadi, tahap yang paling bawah. Hmm. Tahap yang paling bawah. Siapa? nak kongsikan dengan saya tentang hmm. tahap peperiksaan yang bawah ni siapa boleh kongsikan dengan saya tak, Mungkin pertama ada yang dah baca terlebih dahulu di hmm. rumah mungkin Umar. ada yang dah baca dan nak kongsikan saya, ah, ya teruskan nabila akhirnya. akhirnya silakan nabila tahap pertama dia dijalankan pada peringkat daerah hmm. terbuka kepada semua orang diadakan hmm. dua kali setiap tahun setiap tiga tahun tempoh peperiksaan ialah sehari dan bilangan calon antara 500 ke 2000 orang Kadar kena berusai nanya satu nisbah tiga lima. Satu nisbah tiga, tiga puluh lima. Daripada jumlah lima ratus ke dua, dua ribu, ribu, ribu calon. <laughs> Wah. Sengit ya. Tiga puluh lima calon, seorang je yang lulus. Mm -hmm. So kalau dua ribu, tiga puluh lima kali berapa tu? Kali seribu mm -hmm. dapat tiga ribu lima ratus. So mungkin, mungkin daripada puluh dua puluh ribu, orang? mungkin antara lapan puluh ke sembilan puluh orang sahaja yang lulus. Mm -hmm. Itu baru peringkat daerah. Ah. Bagaimana dengan peringkat seterusnya? Siapa nak kongsikan untuk peringkat seterusnya? Saya. saya juga. Yeah. Okay. Teruskan, Anouk. Okay, silakan, Nur. Mm -hmm. Okey, bagi tahap kedua dipanggil Jurin. Tahap ini dijalankan di ibu kota daerah. Hanya terbuka kepada calon yang telah lulus tahap pertama. Tahap ini diadakan tiga tahun sekali dan tempoh peperiksaan ialah tiga hari. Bilangan calon antara 4,800 hingga 10,000 orang. Dan kadar kelulusannya hanya nisbah satu kepada 120 orang. Semakin sengit, calon semakin, semakin ramai sengit. Hmm. dan beberapa tiga tahun dua kali sahaja. Ya, hmm, tiga tahun ]nya. dua kali. Mungkin sengit tu sebab mereka dah ambil juara-juara dari daerah tadi yang ya. lulus. Satu per 35 yang lulus hmm. di peringkat daerah dikumpul ke peringkat ini hmm. sehingga kepada 4,000 calon Wah. jadi ramai. Ramai yang layak untuk ambil dan kadar kelulusan tadi satu per seratus berapa tadi ya? Seratus dua puluh. Seratus dua puluh. Semakin 120. sedikit jumlah calon yang ditapis, ditapis, ditapis dan kita akan pergi ke peringkat seterusnya selepas ini. Kita rehat seketika jangan ke mana-mana. Jumpa anda selepas ini di Teras Didik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Kembali ke Teras Dirik TV KPM bersama saya Nisakir Cikgu Ridwan Dan juga murid-murid dari Sekolah Menengah Agama Datuk Kelana Petra Makmur Negeri Sembilan Wah saya pula <laughs> yang macam nak jadi pahlawan ni Betul okay, hmm. Baiklah jom kita teruskan Untuk peringkat ketiga dalam pendidikan di Tamadun Cina Silakan Syekh Guriduan Betul peringkat ketiga Baik mana murid-murid yang nak kongsikan dengan kita Siapa boleh kongsikan ha. untuk peringkat ketiga Siapa boleh kongsikan <laughs> Siapa nak kongsikan Saya Ya ha. teruskan Nazira Nazira hmm. akhirnya silakan Ah, tahap ketiga kulit ialah jinchi. Jinchi dijalankan di ibu kota kerajaan diadakan setiap 3 tahun sekali dan tempoh pemeriksaan selama 13 hari. Tiga 13 hari. Tadi ah. yang pertama sehari, hari? lepas tu 3 tiga tiga hari. hari, sekarang 13 tiga tiga hari. Ha ah, dan ini adalah peringkat pemeriksaan tertinggi. Kalau hmm. kita tengok daripada yang dikongsikan oleh murid-murid di atas talian tadi, yeah. daripada tiga tahap apa yang mereka perolehi kita tengok. Hmm. Pada tahap pertama, ha, dia akan nampak tak nampak tak dia punya topi tu macam topi saya pakai tu. Yeah. Ha, nampak. Cikgu bersedia nak pergi peperiksaan tahap satu ke ni? Uh, <laughs> <bam>, um, um. <laughs> Okey, tahap pertama dia akan dapat butang keemasan dia akan letakkan hmm. satu butang keemasan di atas topi. So oh. siapa yang pakai topi ni dan ada butang keemasan kita tahu dia telah hmm. lulus tahap pertama. Tahap pertama. Ah, ha, diterima sebagai kakitangan kerajaan peringkat rendah, mungkin jadi pegawai majlis daerah ke. Hmm. Ha, kan? Hmm. Okey, kemudian menyertai majlis santapan diraja, boleh pergi dekat majlis ah, santapan diraja. Sana. Ha. Bertemulah dengan puteri. Ah, <laughs> ha. semestinya. Tapi duduk jauhlah Puteri kat depan, sana yeah. dia duduk kat belakang, jauh. Iyalah, baru tahap pertama. Okey, selepas itu boleh-boleh akan pergi kepada tahap kedua, ditambah butang keemasannya. Ah, ha. hmm. juga hmm. ada butang keemasan pada topi dia dapat jawatan dalam kerajaan rumah mereka mempunyai tanda nama di pintu masuk ha dekat pintu pagar tu uh -huh. ada tanda nama ha uh -huh. rumah GTR contoh uh -huh. kan ha jadi ni pegawai dah lulus di uh -huh. tahap dua dan uh, mempunyai kaki tangan pengiring ha uh -huh. kaki tangan pengiring Ush, mana ada pembantu ada pembantu mereka. ada ada mungkin kalau macam sekarang ada kereta peronda uh -huh. solo ni Hmm. pemandu kereta ha menarik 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 ke okay, tahap ketiga hmm. bila dia lulus tahap ketiga dapat kedudukan dan pangkat tinggi dalam kerajaan memperoleh pelbagai keistimewaan yang lain mm -hmm. untuk diri, keluarga dan kampung dia. Oh, Maknanya ha. orang sekeliling mereka pun akan dapat, dapat. kelebihan dan manfaat. Ya, manfaat oh. daripada dia yang lulus. Itu sebab kalau mm -hmm. kita tengok, kadang-kadang kalau ada calon daripada satu kampung yang nak pergi, mereka mm -hmm. akan sokong. Yeah. Mereka akan sokong, bantu dan sebagainya. Kerana mm. kalau calon ini tak lulus, ...semua orang mendapat manfaat dia. Betul. Okay. Jadi itu kelebihan-kelebihan yang mereka dapatkan... ...dari lulus tahap-tahap uh -huh. peperiksaan ini. Sangat-sangat uh -huh. menarik. menarik. Hmm. Okay. Uh -huh. Jadi Nisa, kita nak tengok eh, daripada yeah. tadi... ...kita hanya cerita-cerita-cerita. Apa kata kita cuba tadi Nisa tanya saya... Yeah. Uh, cikgu nak ambil peperiksaan tahap pertama ke? Uh -huh. hmm. Apa yeah. kata kita cuba murid-murid di atas talian kita? Boleh tak kalau mereka nak ambil peperiksaan tahap pertama ni... ...dengan kita bagi mereka, cuba kita buat... Ha, tulisan kaligrafi mungkin oh. mereka boleh buat tulisan kaligrafi kaligrafi hmm. baik ada yang nak cuba ha ada yang nak cuba saya yakin mereka telah pun menyiapkannya okey mari kita kongsikan hasil tulisan kaligrafi yang telah dihasilkan oleh Murid-murid kita di atas talian. Mungkin murid-murid di rumah boleh tengok contoh yang ada dan yeah. cuba buat lepas cuba ni. Cuba buat lepas Haa. ini. boleh hantar di Google Classroom pada cikgu yeah. sejarah kamu. Boleh angkat? Okey, cuba angkat kerja kan. Hasil masing-masing kaligrafi, kaligrafi kamu. Saya angkat yang ini je lah. Ha, yang <laughs> ini cikgu Ridwan punya. Wow, tu dia. Musim sejuk damai. Hmm. Mungkin kita boleh minta seorang pelajar kita minta Anur untuk jelaskan uh -huh. kaligrafi anda apakah maksudnya? Okay, maksud dia membawa maksud kejujuran uh -huh. ataupun dalam bahasa Inggeris panggil honesty. Ya, dalam cantik dalam bahasa Inggeris honesty, cantik, cantik ya. Kemas kaligrafinya. Kita lihat Nazira boleh kongsikan kaligrafi anda dan apakah maksudnya? Teruskan ya. Uh, ini, mi punya kaligrafi. Uh -huh. Yang bermaksud ox. Maksud dia lembu jantan. Lembu, lembu jantan. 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 Nah, mungkin pada waktu itu haiwan itu dianggap uh, sesuatu yang bernilai ya. Ya, bernilai hmm. lembu jantan ya. Hm. Tanda kekuatan pun hmm. ia juga cikgu. Dia punya bentuk tu tadi ada macam tanduk sikit kat situ <laughs> kan. Hmm. Baik kita lihat ah ha, Nabila, Nabila kongsikan kaligrafi anda. Hm. Dan apakah maksudnya? dan dia buat ni kaligrafi. Putri kaligrafi tayy. Ya. Dan maksudnya bulan. Bulan, bulan nak sikit lagi. Bulan ha, nak sikit sikit. Bulan dia petaklah. Ha ini bulan. macam lebih mudah untuk kita ikuti. Mungkin selepas ni saya pula yang akan berkaligrafi. Boleh cuba. Right, ya. hmm. <laughs> terima kasih. Kita lihat hmm, siapa lagi. Mungkin Putri, ha Putri Nur Iman boleh tunjukkan kaligrafi anda dan jelaskan apakah maksudnya? Ni kaligrafi saya. Hmm. Maksudnya hutan. Wah, ada banyak hutan ya. Hmm. Adakah ketiga-tiga perkataan itu maksudnya hutan, hutan, hutan atau dia satu perkataan? satu perkataan? Satu perkataan. Satu perkataan. Baik, terima kasih. Kemudian kita nak tengok Iris. Iris, ha. Iris. apakah maknanya Iris? Damai ataupun peaceful. Peaceful, ah, damai, damai, atau peaceful. Terima kasih. Siapa lagi yang kita tidak lihat lagi? Hmm. No ya? Eh? No dah mula-mula tadi. No dah mula tadi. tadi. Ah, tadi. Farsha. Ah, Farsha. Ah, Farsha. Maaf, Farsha. Silakan Farsha. Uh, uh -huh. Maksudnya musim sejuk. Musim sejuk. Oh, mentang-mentang Malaysia tak ada musim sejuk ya. Dia buat kata musim sejuk. Yeah. Baik. Terima kasih. Adakah semuanya sudah berkongsi atau ada lagi yang belum berkongsi? Ha, ada lagi tak? Dah, dah bertamzak semua. <laughs> ya, yeah, semua sudah berkongsi hasil kerja masing-masing. Sebenarnya kan cikgu, kita telah pun tiba di penghujung rancangan. Sekejap je waktu berlalu. Jadi, ha, untuk itu saya nak minta cikgu atau mungkin cikgu nak minta murid-murid buat kesimpulan terhadap apa yang telah kita pelajari setakat ini. Apa kata kita bagi kepada pelajar di atas talian dulu. Siapa ya. boleh? Ha siapa saya nak, nak dengar Apa yang kamu dapat ha, daripada saya. Ha, ha ya, Iris silakan Iris. Iris. Sistem pendidikan a uh, tamadun Cina telah melahirkan golongan pelajar dan pemimpin yang membentuk kecemerlangan tamadun Cina. Mhm. Hmm. Baik, terima hmm. kasih Iris. Ada lagi yang nak tambah Ada yang lain? lagi? Mhm. Uh -huh. Nazira. Ya Nazira, silakan. Kesimpulannya, matlamat pendidikan di Cina adalah untuk melahirkan rakyat Cina yang berpendidikan Bagi membolehkan mereka menjawat jawatan tinggi dalam kerajaan Baik, terima kasih Ternyata uh, mereka akan dapat kelebihan yang banyak Seperti mendapat jawatan dan manfaat kepada orang sekeliling mereka Sekiranya uh, ia lulus uh, sesuatu ujian Terima kasih Ada lagi nak kongsikan? Senyum je <laughs> Sengih je semua kalau ada yang nak kongsikan kita beri sedikit lagi masa hmm. untuk ada. anda semua. Ha, nampaknya mereka semua ah sudahlah cikgu dah <laughs> habis ni. Ha, Baiklah cikgu sedikit kata-kata daripada cikgu Ridwan. Silakan cikgu. Baik, ah uh, tamadun Cina eh mengajar hmm. kita banyak perkara. Ah hmm. uh, dan pendidikan itu adalah satu di antaranya tetapi yeah. apa yang kita pelajari dalam proses ah hmm. uh, dan pendidikan dalam tamadun Cina iaitu uh, kejujuran. ...dan amanah dalam melaksanakan tugas itu sendiri. Baik. Yang mana kalau kita tengok tadi, kalau didapati meniru... ...hukuman ha. mati mandatori. Ya. Tidak ya. ada dakwa-dakwi, uh -huh. tidak ada nak, -nak bayar peguam... Uh -huh. ...bawa ke perbicaraan, tak ada. Uh, didapati meniru, simpan nota dalam rambut tocang dia itu... Uh -huh. ...jumpa ada nota panco mandatori. Tanpa kompromi. Tanpa kompromi. Baik. Dan diasingkan supaya mendapat hasil uh -huh. yang terbaik... Dan tujuannya tidak lain tidak bukan bagi memastikan kesinambungan kerajaan tamadun Cina itu yeah. supaya berpanjangan dan bermanfaat kepada seluruh negaranya. Betul tu dan kita dapat lihat uh, peperiksaan ini membantu untuk melahirkan pemimpin-pemimpin, calon-calon pemimpin yang berkaliber, berintelektual dan juga bijaksana untuk menguruskan sesebuah negara. Baiklah terima kasih banyak-banyak. Cikgu Great Teacher Ridwan kita, GTR dan juga murid-murid dari Sekolah Menengah Agama, Datuk Kelana Petra Makmur Seremban Negeri 9. Terima kasih kepada semua yang menonton kami di Teras Didik TV KPM. Jumpa anda lagi di episod akan datang. Saya Nisa K. Assalamualaikum. Bye. Berkaitan dengan sistem peperiksaan semasa tamadun Cina, kita dapati peperiksaan pada ketika itu dikawal dengan ketat untuk menjaga kualiti peperiksaan. Calon-calon peperiksaan dikendaki berada di dalam sel-sel yang kecil selama tiga hari dengan penyediaan makan minum secukupnya. Manakala pemeriksa pula dikurung juga untuk menjaga kualiti peperiksaan tersebut. Mereka yang meniru boleh dikenakan hukuman mati. Uh, Walau bagaimanapun, hanya 8-10% sahaja uh, calon yang berjaya melepasi tahap asas untuk menduduki peperiksaan yang lebih tinggi. Jadi mereka percaya bahawa dengan kelulusan tersebut mereka layak bekerja sebagai pegawai kaki tangan kerajaan pada ketika itu. Sistem pendidikan tamadun China bertujuan untuk memenuhi enam matlamat utama iaitu yang pertama untuk memenuhi keperluan kerajaan China, kedua memenuhi keperluan peperiksaan awam, ketiga untuk menegakkan hubungan dan kepentingan nilai kekeluargaan, yang keempat untuk membezakan golongan elit iaitu pemerintah dan golongan masa iaitu golongan yang diperintah. Yang kelima untuk memilih pegawai kerajaan secara sistem birokrasi dan yang terakhir sekali untuk menyebarkan pemikiran dan falsafah pemikir-pemikir China. Didik TV KPM